Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, saya pun dah lama tak buat video ni sebab saya pun demam sebelum ni, tapi alhamdulillah lah dah sihat. Bukan demam yang disebabkan COVID-19 lah. Mungkin cuaca kat luar tu terlalu panas ke pun boleh jadi juga. Malam ni saya nak ulaskan isu tentang sikap pelanggan di kedai makan. Yelah, yang kita tahu, ramai dah orang buka kedai-kedai makan ni. Kadang tepi jalan, kadang dekat-dekat kampung, dekat-dekat bandar, dekat-dekat taman perumahan. Banyak sesangat yang saya tengok sekarang ni. Sebab dia orang fikir niaga ni, yang jenis jual makan ni, akan untung cepat dan untung banyak. Sebenarnya tak pun. Kita kena tengok dulu harga-harga barang semasa, macam ikan ke, sayur, lepas tu barang-barang macam nak buat air, milo, kopi, teh, susu, gula. Bukannya kita orang pun dapat murah, harga pun sama juga macam harga orang yang lain beli. Sebab kita orang pun niaga pun tak maulah nak jual mahal sangat, sampai orang pun tak boleh nak beli kan. Kita ikutlah harga-harga semasa. Macam saya pun, mak saya pun buka kedai makan. Kita orang dah meniaga pun dah hampir dekat 10 tahun. Bermacam-macam kerenah orang ya, kita orang dah tengok lah. Yang datang cepat, yang datang lambat. Yang datang lambat nak makanan tu cepat-cepat, lepas tu nak marah-marah sebab lambat. Yelah, kadang-kadang kita orang meniaga ni, kadang-kadang macam satu-satu masa tu ada datang ramai-ramai jenis rentak. Kena ikut queue lah kan, kena ikut turutan. Kita bukan boleh potong pada sana orang. Sama juga kita pergi bank ke, pergi mana-mana, mana kita boleh potong pada sana orang. Tapi itulah, kadang-kadang pelanggan ni memang macam, nak katakan peniaga ni macam tak, orang cakap macam tak berhati perut lah. Itu mungkin dah fikiran orang macam tu. Tapi macam saya meniaga ni, saya suka amalkan, kalau makanan tu tak habis, saya suka sedekahkan orang. Sebab saya meniaga pagi sampai tengah hari, untuk sarapan pagi je lah. Banyak juga budak kilang ke, budak-budak office yang datang makan kat tempat orang mak saya tu. Kita orang still lah yang baik-baik. Alhamdulillah lah, tak pernah lagi lah kena viral sebab kotor ke, viral sebab bergaduh ke, tak. Tapi viral disebabkan viral tentang kebersihan, harga makanan murah tu ada. Tapi tu dah lama lah, dah 3-4 tahun ke belakang dah. Konsep kita orang meniaga ni nak bersih, murah, lepas tu bagi pelanggan tu puas hati. Yelah, kadang-kadang pelanggan ni macam tak boleh nak sabar lah makanan yang diorang dah order tu, baik bungkus ke, makan ke. Kadang-kadang aku dah macam dah terlambat sangat, diorang belah macam tu. Kalau buat family datang makan, kena pula anak-anak ni buasnya makan sampai sebar-sebar atas meja, dengan sudu tu kabu, dengan nasi pun tu kabu, macam-macam lah petabu atas meja tu. Yang mak bapak pun diam je. Yang mak main headset, bapak dia pun main headset, anak dia biar tengah bayar makan macam tu. Jadi yang macam kita meniaga ni, tengok keluarga macam tu, kat mana disiplin dia orang ni ya? Dia sama je macam kat rumah atau kat kedai makan. Tak seperti ni, kalau kita bayar kat kedai makan tu, kita kena buat suka hati. Tak, bukan macam tu. Kita orang faham pelanggan, pelanggan ni faham orang yang meniaga ni macam mana. Tak senang jadi orang meniaga ni, susah sangat-sangat. Serius saya cakap. Kadang-kadang pelanggan fikir ni, boleh lah, kaya lah meniaga. Meniaga sampai pagi, sampai tengah hari pun kaya. Kalau kita orang kaya, kita orang tak ada buat kedai makan ni. Kita orang buat kedai kerja kecil ke, ataupun makan gaji ke. Sebab kita orang pun tak maulah nak jual mahal dengan orang.
Kita faham, ada yang gaji bulan. Lepas tu ada yang gaji macam sebulan dua kali. Yang hutang pun ada. Tapi jenis mak saya ni, jenis tak meminta tau duit hutang yang dimakan tu. Kena fikir sendirilah. Sebab makanan pun jual pun kadang-kadang kita akan bagi lebihnya kat orang. Baik air ke, makan ke, kita akan bagi lebih. Kita orang takkan buang punya. Kalau macam kita nampak orang-orang susah ke, jalan kaki ke, dekat tepi-tepi warung, kita akan panggil. Bagi makan, bagi minum, tanya nak pergi mana, ada tak orang ambil. Kita orang memang care lah jenis-jenis kalau orang yang macam susah, yang tak berkemampuan ni. Tapi orang lah busuk perut. Orang ni memang busuk perutnya. Tak boleh tengok orang tu macam orang ramai je kat warung ni, dah mula macam tak puas hati. Dia panggil macam kalau satu customer kan, okay, dia panggil kita orang ambil order. Okay, kita orang pergi ni, kita orang pergi kat meja dia. Kita nak pergi meja dia nak ambil order, dia tengok handphone. Kalau awak tu, kalau korang lah, macam mana rasa? Macam saya panggil korang, suami order, awak dah datang meja saya tu, saya main handphone. Mesti awak macam bebal ke, tak puas hati ke. Padahal kita dah habis serve. Memang orang cakap nak buat kerja tu memang cepat lah. Tapi disebabkan macam tu, disebabkan pelanggan yang panggil macam tu, kadang-kadang boleh hilang mood lah. Yang tu boleh datangkan marah. Tapi alhamdulillah lah, mental saya pun kuat jugalah, masuk kanan keluar kiri je lah kalau bab-bab pelanggan macam ni. Yang kedekut pun ada. Memang kedekut pahit lah. Datang ni naik kereta Mercedes, lepas tu BMW. Kadang-kadang bawa bini, bawa anak-anak pun semua datang duduk macam makan. Dia order makan yang macam dia tanya macam-macam kat kita orang. Mi kari ada tak? Bihun sup ada tak? Laksa ada? Ada. Lala, dia order roti kosong satu, ais suam satu. Kalau korang rasa macam mana? Perik jugalah meniaga ni sebenarnya. Kalau kita nak jenis, kalau nak orang cakap nak untung banyak pun, dah lama dah kita orang pakai kereta mewah ke. Tak. Kita fikir kita meniaga ni sambil bersedekah, sambil buat amal jariah. Kalau datang tak makan, kalau datang makan kat situ, kalau tak ada duit, tak apa. Besok ke dosa, kalau datang lagi, bayarlah. Kita orang pun buat kejam sangat. Kita orang faham, memang faham sangat-sangat macam pelanggan. Kalau pelanggan yang dah tetap tu, regular customer tu, memang faham dah lah kan. Datang tu lah tu saya cakap tadi. Dia datang dah lambat. Lepas tu nak cepat-cepat makanan dia. Habis yang belakang-belakang tu, queue tu, nak campak mana? Kalau kita orang bagi dia dulu, nanti korang mesti kena marah. Ini customer yang dah order sebelum tu. Dia orang tak rasa bersalah pun macam tu. Dia fikir dia sendiri je. Kalau macam makan tu tumpah ke, atas meja ke, atau kalau ada time nak bayar tu, cakap dengan orang kedai tu. Cakap, kak, tadi anak saya makan bersepah, minta maaf ya. Tak apa, kita orang boleh kemasnya. Ini tak buat de buat macam muka tak salah. Itulah saya ingatkan kepada peniaga-peniaga lah yang baru nak beli nak jinak dengan dunia kedai makan ni. Mental memang kena kuat habis punya.